Tengok, tengok, tengok. Mana gayanya? Tangannya. Bukan gitu, naik gini, Dek, Dek. Peace. Oh. Bunuh lah kawan. Gini, Nak, eh. Asuhan wanita kaki kot. Is. Bodoh. Aku jijik kalau kau lah jijik. Bodoh. Jijik kalau pelat kau betul. Bisa pula di letak sini orang. Awas kau Iwan, ku bilang tadi kan. Bodoh dia kan, Dek. Sumpah dia. Situ situ. Zahir.